sambung road trip lah kali ni. Tak camping lah, kita road trip ke Penang. Kami pergi Penang nak jalan-jalan cik makan. Tapi kali ni kita orang tidur hotel lah. Selamat pagi semua, kami dah sampai ke Pulau Pinang. Makan kuih chow tapi orang tengah masak. Tak. Apa? Saya tak makan sup, saya nak makan kuih chow goreng. Saya tak makan sup, saya makan kuih chow goreng. Saya tak makan sup, tapi saya makan kuih chow goreng. Kuih chow goreng mamak. Nyam, sedap. Ada tauhu. Lepas tu ada mi je, ada telur cuci lakut yang saya nampak. Ada bawang. Kali ada telur. Telur cair. Tak gambar ke ada telur? Tak rasa. Challenge. Tak nak makan. Dia tahu dah? Nanti telur goyang.
Sebab kalau nanti tsunami ke ada kena cair, tak suka. Menyesal. Okay, kalau Tan Pinang okay, wajib lah makan kat sini. Mi sotong Amit Patah. So, mi goreng so, dia sambal sotong. Nah, okay, kat dish apa ni? Dia buat dia pasang bok. So, dia sambal sotong kat sini. Okay. Kalau datang utara je mesti confirm order pasang bok. So, dia punya combination dia kena-kena ni lah. Ni coconut shake. Coconut shake pasal ada aiskrim vanila. Ini kedai je lah. Coconut shake. Tu mi sotong. Wah, mi sotong. Okay, mi sotong. So kalau weekend memang ramai lah. Ni hari Isnin, okay lah, tak ramai orang. Kalau tak, beratur panjang sini. Alright. Okay, kuih tiaw ni. Macam kuih tiaw. Ayam. So, special, selalu asyik udang lah. Ni ada ayam lah. Sedap. Sekarang kita dah dekat Pulau Tiping. Tadi petang dah check dekat Debut Beach Resort. Okay, Katia Ani. Hai. Betul. Itu Bayview Hotel lah, dari pantai. Tak jauh dari pantai. Dan pemandangan kita pantai dekat Bayview. Jom lah balik. Kalau sampah dibuang dah tu sampah. Dah, jom. Okay. Ni dah sah, jadi kita nak balik dah. Sebelum tu kita nak makan dekat apa tu, Restoran Kapitan Kambuchilia. Okay.
ni famous dengan claypot lah, claypot. Nasi biryani claypot. Cheesy cheese naan, maksudnya ada ayam tandoori. Maksudnya dia ada sayur dia. Maksudnya dia ada kacang dal. Adik, kenapa? Sama lah. Adik. Nak balik lah. Ni last lah. Last. Okay. Ice tingkap. The famous Penang ice tingkap. Okay. Ice apa tu? Ais sarbat ke. Macam tu lebih kurang. Okay. Ni nak balik lah sekarang. Pukul apa? Pukul 2. Pukul 3. Cuaca sangat panas kat sini. So hopefully perjalanan kita okay. Dan perjalanan lancar. Jom.